Pengiktifan terbanyak wilayah Perlis dan Kedah. Muhammad Khairul Anwar bin Muhammad Badruldin, wang tunai RM1,000. Muhammad Nikmat bin Matzin, wang tunai RM1,000. Nur Azilan bin Noor, wang tunai RM1,000. To Chin Lun, wang tunai RM1,000. Muhammad Halmi Alif bin Abu Hassan, wang tunai RM1,000. Muhammad Hafsham bin Othman, wang tunai RM1,000. Hazma Riza binti Romli, wang tunai RM1,000. Muhammad Shah Fifi bin Shahidan, wang tunai RM1,000. Muhammad Dini Al-Haziq bin Azhar, wang tunai RM1,000. Siti Sarah binti Saleh, wang tunai RM1,000. Tahniah kepada semua pemenang. Okey, tahniah kepada para pemenang. Tahniah kepada pemenang daripada Kedah dan juga Perlis. Okey, okay, yang so last kali kita ke Zoom lah macam biasa. Betul. Lupa dah tadi. Okey, kita akan Zoom untuk yang top 3. Top 1 dan juga top 2 kita dapat nak hubungi. Tapi kita ada wakil ke top 3. Okey, dah ada di sebelah kiri kita sekarang, ma'am. Itu Abang Muhammad Shah Fifi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Boleh tak? Okey, Abang Fifi, boleh tak? Shah Fifi, boleh tak? Unmute dekat Zoom. Tengok button kat bawah tu. Unmute. Okey, dengar. Okay. Dengar, alhamdulillah terbaik. Assalamualaikum, Abang Muhammad Shah Fifi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tahniah kerana menjadi top 3. Alhamdulillah. Kita dah juga play, alhamdulillah. Terbaik eh. Alhamdulillah. Okey, boleh tak kita nak minta lah sedikit perkongsian ke nak kongsi ke nak kena tip. Macam mana nak jadi rakan driver yang top, meletup ni? Boleh tak? Okey, pertama kali terima kasih kepada Hello Telco lah kerana bagi peluang kami untuk apa mencari rezeki sampingan macam tu untuk menampung keluarga lah. Dan tip yang selalu saya buat, satu lagi kawan-kawan lah support banyak. Kawan-kawan tolong promote bagi. Seperti member saya Abdullah, dia membantulah dia punya tempat, dia punya macam contoh di Facebook dia, Facebook page yang besar. Lepas tu daripada segi Shopee pun kita kena masuk juga, join sekali, jual dalam tu. Betul. Kita kena buat ni lah, contoh macam kalau kita jual tu mungkin kita akan bagi free gift ke untuk tarik customer. Betul. So so yang itulah yang selalu yang saya. Okey, abang dah berapa lama dalam Hello Telco ni? Baru lagi bulan 7 tahun lepas kot. Bulan 7 tahun lepas, kira 1 tahun lah. Mungkin lah 1 tahun. 1 tahun tu dah berapa angka dalam Hello Telco? Macam mana? Dah berapa cakap pendapatan? Dah berapa angka pendapatan dalam Hello Telco? Pendapatan tak sampai pangkau pun. Belum lagi, tapi akan datang lah, on the way lah. On the way, insyaAllah lah. Kita cuba lah buat. Kalau ikut target, berapa angka target dalam ni pendapatan dalam Hello Telco? 5. 5 angka, insyaAllah boleh. Kalau saya letak 6 angka terus.
Tu lah, kalau boleh 10-9-12 angka lah. Banyak. Okay, banyak daripada saya. Masya Allah. Okey, okey, okey. InsyaAllah saya dengar yang terbaik untuk semua rakan-rakan kita sampai sekarang. Okey, so saya ucapkan terima kasih dan juga tanya sekali lagi kepada Abang Muhammad Syafiti kerana daripada Kedah dan juga Perlis. Okey, alhamdulillah terbaik. Itulah sedikit perkongsian yang ada ya, main untuk